Alhamdulillah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Sidang Jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya berpesan kepada diri saya dan sidang Jumaat sekalian supaya kita semua dapat meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan perintahnya dan menjauhi larangannya. Sesungguhnya berjayalah orang-orang yang bertakwa dengan mendapat kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Sebahagian daripada salafus salih mengatakan al-ayyam wal-layali khazain fadha' fi khazinatika ma syi't fasawfa talqah, yang bermaksud hari-hari dan malam-malam merupakan khazanah-khazanah, maka letakkanlah di dalam khazanah kamu itu apa yang kamu mahukan, kerana nanti kamu pasti akan bertemu dengannya, yakni di akhirat nanti. Di antara rahmat Allah Azza wa Jalla kepada umat ini, Allah menjadikan sebahagian tempat daripada tempat-tempat yang Allah Ta'ala ciptakan mempunyai kelebihan lebih daripada tempat yang lain. Allah menjadikan Makkah, Madinah dan Baitul Maqdis mempunyai kelebihan yang lebih untuk beribadat padanya berbanding tempat yang lain. Di antara kelebihan Allah Azza wa Jalla kepada umatnya juga, kepada makhluknya, Allah menjadikan sebahagian waktu mempunyai kelebihan beribadat padanya berbanding waktu-waktu yang lain. Sidang Jumaat yang dirahmati oleh Allah sekalian, di antara waktu yang Allah Ta'ala jadikan mempunyai kelebihan ialah bulan Sya'ban. Pada hari ini, yakni pada hari Jumaat, bertepatan dengan 1 Sya'ban bagi tahun 1443 Hijrah. Sya'ban adalah bulan yang ke-8 dalam kalender umat Islam. Sya'ban artinya berpecah belah. Dan bulan ini dinamakan berpecah kerana suku-suku Arab pada zaman dahulu berpecah, bertebaran untuk mencari air disebabkan oleh kerana bumi mereka yang kontang. Sya'ban merupakan salah satu bulan yang mempunyai keistimewaan tersendiri di dalam Islam. Antara keistimewaan dan amalan yang perlu diberi perhatian untuk dilaksanakan dalam bulan Sya'ban ialah pada bulan ini mempunyai keistimewaan pengangkatan amalan. Amalan kita diangkat untuk dihadapkan pada Allah di dalam bulan ini. Oleh itu, hendaklah kita memperbanyakkan amal ibadah dan kewajipan seperti yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam bulan ini.
baginda lebih banyak berpuasa sunat pada bulan ini berbanding bulan-bulan selain daripada Ramadan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, mengapa baginda melebihkan puasa pada bulan ini selain daripada bulan Ramadan? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, zalika syahrun yaghfulun nasu anhu baina Rajab wa Ramadan wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'mal ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sha'im. Hadis riwayat An-Nasa'i dengan sanad yang hasan. Rasulullah mengatakan, itulah bulan, yakni Sya'ban, itulah bulan yang manusia sentiasa lalai tentang kelebihannya. Yang mana bulan ini terletak di antara Rajab dan Ramadan. Ialah satu bulan yang diangkat padanya amalan-amalan bertemu dengan Allah. Dan Nabi SAW menyatakan, fa uhibbu ayyurfa'a amali, dan aku suka amalanku terangkat dalam keadaan aku berpuasa. Ibn Rajab Al-Hambali ketika menghuraikan hadis ini menyatakan, di dalam hadis ini terdapat beberapa faedah. Antaranya, ia menunjukkan terselindungnya bulan ini dengan dua bulan yang penting yang berada di antara keduanya, iaitu salah satunya ialah bulan haram, yakni bulan Rajab, manakala satu lagi ialah bulan Ramadan, menyebabkan orang ramai sibuk merebut kelebihan di dalam dua bulan tersebut, lalu menjadikan bulan Sya'ban ini sentiasa diabaikan dan dilalaikan. Di dalam hadis ini juga terdapat galakan supaya kita memperbanyakkan amalan puasa sunat seperti mana yang diakukan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, serta menghidupkan waktu-waktu yang dilalaikan oleh orang ramai dengan melakukan amal saleh. Perkara ini adalah sesuatu yang disukai oleh Allah Azza wa Jal, seperti yang dinyatakan oleh sebahagian ulama salaf. Sidang Jumaat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, pada bulan ini juga terdapatnya satu malam yang mempunyai fadilat, iaitulah nisfu Sya'ban, yang berlaku pada 15 hari bulan. Allah telah melebihkan malam nisfu Sya'ban, di mana Allah Subhanahu wa taala memerhatikan semua para hambanya pada malam tersebut, lalu dia memberikan keampunan kepada mereka, melainkan orang yang musyrik dan orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, innallaha la yattali'u fi lailatin nisfi min Sya'ban fayaghfiru li jami'i khalqih illa li musyrik aw musyahin. Hadis riwayat Ibnu Majah dengan sanad yang hasan, yang bermaksud, sesungguhnya Allah memerhatikan para hambanya pada malam nisfu Sya'ban, lalu dia mengampunkan dosa ke semua makhluknya, melainkan bagi orang yang melakukan syirik kepadanya dan orang yang bermusuhan sesama mereka. Ini merupakan satu galakan supaya kita melakukan amal saleh dan ibadah pada malam tersebut. Walau bagaimanapun, tidak ada amalan atau ibadah khusus pada malam nisfu Sya'ban. Tidak ada salat yang khusus, tidak ada puasa yang khusus. Sebaliknya, setiap daripada kita boleh mengamalkan apa saja amal saleh pada malam tersebut untuk mendapatkan kelebihan pengampunan Allah Azza wa Jalla. Turunnya Allah Subhanahu wa taala ke langit adalah berlaku pada setiap malam, tidak hanya pada malam nisfu Sya'ban. Saya juga menasihati diri saya dan kita semua agar kita tinggalkan pertelingkahan sesama saudara kita yang seakidah, yang mana sikap suka bermusuhan dan memutuskan silaturahim bukan sahaja merugikan, bahkan kita juga akan
terlepas kelebihan pengampunan daripada Allah Azza wa Jal pada malam nisfu Sya'ban, seperti mana yang telah dinyatakan di dalam hadis tadi. Antara perkara penting yang perlu diingatkan, terutamanya di dalam bulan Sya'ban ini, hendaklah kita bersegera untuk menggantikan puasa yang ditinggalkan di dalam bulan Ramadan. Daripada Abu Salamah, dia mengatakan bahawasanya dia mendengar Aisyah radhiyallahu anha berkata, "Kana yakunu alayya sawm min Ramadan, fama astati'u an aqdiya illa fi Sya'ban." Qala Yahya, "Asy-syughlu minan nabi atau bin nabi sallallahu alaihi wasallam." Hadis riwayat al-Imam al-Bukhari, yang bermaksud, kata Aisyah radhiyallahu anha, aku mempunyai hutang, yakni puasa yang wajib untuk diqadhakan pada bulan Ramadan. Aku tidak dapat mengqadhanya, yakni tidak dapat menggantikannya kecuali di dalam bulan Sya'ban. Yahya al-Ansari, seorang perawi hadis ini, mengatakan Aisyah tidak sempat untuk mengqadhakan puasa kerana kesibukan Aisyah melayani Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, apabila kita telah tahu betapa besarnya kelebihan dan keistimewaan yang terdapat dalam bulan Sya'ban ini, maka sewajarnya kita merebut peluang keemasan ini dengan sebaik-baiknya. Jangan kerana terlalu sibuk dengan urusan duniawi seperti bekerja, berniaga bersama keluarga dan sebagainya, menyebabkan kita lalai dan leka sehingga tidak berpeluang merebut kelebihan di bulan ini. Akhirnya, marilah sama-sama kita berusaha meningkatkan amal ibadah dan kebajikan di bulan Sya'ban yang mulia ini, semata-mata untuk mendapatkan berkat, rahmat dan pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bulan Sya'ban yang kita lakukan ibadah padanya juga merupakan latihan sebelum kita menempuh Ramadan, yang merupakan bulan yang menjadi pesta ibadah bagi orang-orang mukmin. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innal ladzina amanu wa 'amilus salihat inna la nudhi'u ajra man ahsana amala." Surah Al-Kahf ayat 30, yang bermaksud, sesungguhnya mereka yang beriman dan mengerjakan amal saleh, sesungguhnya kami benar-benar tidak akan mensia-siakan pahala orang-orang yang mengerjakan ibadah ataupun perlakuan yang baik. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim. Alhamdulillahi wahdah, wa ashhadu an la ilaha illallah, wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sidang Jumaat yang dikasihi sekalian, orang yang beriman pasti akan memulakan setiap hari barunya dengan menunaikan salat subuh. Bahkan jika dia seorang lelaki, digalakkan pula untuk melaksanakan salat subuh secara berjamaah di masjid. Di antara ciri-ciri orang munafik itu, mereka mengambil ringan untuk melakukan salat ini, juga merasa berat dan malas untuk melaksanakan salat, terutamanya salat Isya dan subuh. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis, "Inna athqala salatin 'alal mu'minin inna athqala salatin 'alal munafiqin salatul Isya wa salatul fajr walau ya'lamuna ma fihima la atawhuma walau habwa." Hadis riwayat al-Imam al-Bukhari. Sesungguhnya salat yang paling berat ke atas orang-orang munafik adalah salat Isya dan subuh.
Sekiranya mereka mengetahui keutamaan yang terkandung di dalam dua salat ini, pastinya mereka akan mendatanginya walau dalam keadaan merangkak. Salat Isyak dan Subuh merupakan salat yang berat, kerana pengaruh dan daya penarik untuk meninggalkannya itu cukup kuat. Waktu Isyak sinonim dengan masa untuk berehat, manakala salat Subuh adalah masa yang sangat nikmat untuk meneruskan tidur. Kerana itulah seorang mukmin yang benar-benar mukmin, lebih lagi seorang ketua keluarga di dalam rumah, perlu memastikan seluruh anggota keluarganya tidak mengabaikan waktu salat ini. Semoga kita tergolong dalam kalangan orang-orang yang benar-benar beriman, yang menjaga waktu salatnya, terutama waktu salat Isyak dan Subuh. Sidang muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Allah berfirman di dalam Al-Quran, Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kamu semua berselawat dan melakukan salam ke atas Nabi. Nabi SAW bersabda dalam sebuah hadis, Man salla alayya wahidah sallallahu alaihi ashra wa hatta anhu ashra khati'at. Hadis riwayat al-Imam al-Bukhari di dalam Al-Adabul Mufrad, yang bermaksud, sesiapa yang bersalat ke atasku sekali, maka pastinya Allah Azza wa Jal akan berselawat ke atasnya 10 kali. Dan Allah Azza wa Jal akan menggugurkan daripadanya 10 dosa-dosa yang dia lakukan sebelum ini. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Allahumma inna na'udzu bika minal baras wal junun wal judham wa min sayyi'il asqam. Ya Allah, ampunilah seluruh kaum muslimin, sama ada yang hidup ataupun yang telah mati. Ya Allah, kami berlindung denganmu daripada penyakit sopak, penyakit gila, penyakit kusta, dan penyakit-penyakit yang buruk. Ya Allah, berikanlah petunjuk hidayah serta rahmatmu kepada kami sekalian hamba-hambamu dan kepada pemimpin kami, terutamanya Raja Pemerintah Negeri Perlis, Tuanku Said Sirajuddin Ibni Almarhum, Tuanku Said Putra Jamalul Lail, dan Raja Muda Perlis, Tuanku Said Faizuddin Putra Ibni Tuanku Said Sirajuddin Jamalul Lail, serta kaum kerabat baginda, supaya sentiasa beramal dengan kitabmu dan sunnah Nabimu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan engkau lanjutkanlah usia baginda berdua dalam keadaan selamat, sihat sejahtera, dan semoga dengan kesihatan yang baik yang telah engkau kurniakan kepada baginda berdua, terlaksanalah pemerintahan yang adil lagi diredai olehmu. Ya Rahman, Ya Rahim, kami memohon kepadamu dengan segala kerendahan diri sebagai hamba-Mu, engkau indahkanlah akhlak kami, engkau perbaikilah pergaulan antara kami, engkau peliharalah kami dari penyakit lemah, malas, berfikiran dangkal, dan buruk budi berkerti. Ya Rahman, Ya Wadud, engkau baikilah keluarga kami, anak isteri kami, saudara mara kami, jiran tetangga kami, dan seluruh urusan mereka yang kami kasih. Engkau jadikanlah kami umat yang mempunyai ketinggian akal dan budi, mempunyai minda yang unggul, dan menguruskan kehidupan ini dan menjadi tauladan yang baik kepada manusia yang lain. Ya Allah, jadikanlah negeri ini sebagai negeri yang makmur, rakyatnya hebat, mantap, bermentaliti kelas pertama dalam tindakan,
hidup bersih, bersatu padu dan dilimpahi berkat serta rahmah di sisimu. Engkau jauhkanlah kami daripada bala dan kerosakan. Engkau tambahkanlah nikmat-Mu kepada kami. Engkau berikanlah kepada kami kebahagiaan hidup di dunia dan di akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun.